Kedah ni adalah sesuatu negeri yang beraja, negeri yang mempunyai sultan. Jadi apa-apa yang kita nak namakan, kalaulah ditakdirkan Allah Subhanahu Taala, BN dan PH dapat menang dan dapat jadi kerajaan, sebaiknya bawalah nama-nama yang nak dicadangkan sebagai menteri besar itu kepada Dulia Maha Mulia Tuanku Sultan. Dan kemudian katalah bawa tiga nama, biarlah Tuanku Sultan yang berkenan siapakah yang daripada kita buat war-warkan siap-siap. Sebab insiden ini pernah berlaku di negeri lain. Saya menjadi pengurusi Barisan Nasional Negeri Kedah. Saya juga pengurusi UMNO Negeri Kedah. Dan saya juga adalah pengurusi kepada Barisan Nasional Pakatan Harapan Negeri Kedah. Cakap itulah saya begitu. Jangan terlepas daripada sebarang informasi terkini daripada pihak buletin kita. Jangan lupa like, komen dan subscribe sebagai tanda sokongan anda kepada kami serta kongsikan video kami di media sosial Facebook, Instagram, WhatsApp Group dan Twitter. Semoga kita semua sentiasa dilindungi daripada segala wabak penyakit, dijauhkan dari sebarang bencana dan sentiasa dimurahkan rezeki. Amin. Ya Rabbal Alamin.